semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Ini satu lagi kenyataan padu daripada Perdana Menteri daripada Kerajaan Perpaduan yang pasti membuat Tun Dr. Mahathir terkejut ataupun terperanjat. Ha. Kerana ini adalah berkaitan dengan BlackRock yang menjadi bualan ramai orang yang berkaitan dengan syarikat Israel. Nah, saudara-saudara, menerusi satu perkongsian daripada Harapan Daily, artikel bertajuk "Siapa yang izinkan syarikat Israel beroperasi dulu?" bidas PM Anwar. Datuk Seri Anwar Ibrahim membidas tindakan pihak tertentu yang menunggang isu penyertaan syarikat BlackRock dalam penstrukturan semula kepentingan Malaysia Airport Holdings Berhad ataupun MAHB. Katanya, sebagai Perdana Menteri, beliau akan melakukan segala yang termampu bagi membawa suara rakyat Palestin. Namun dalam masa yang sama, tidak boleh mengambil tindakan yang akan melemahkan ekonomi negara. Saya percaya ada hujah yang diberikan secara ikhlas. Ada sebahagian lagi nak tunggang sebagai isu politik. Boleh tegur saya, tak ada masalah. Tapi jangan nak tunjuk pahlawan. Siapa yang izinkan syarikat Israel beroperasi di sini dulu? Kapal yang mana? Kapal mana yang dibenarkan masuk oleh mantan Perdana Menteri tahun 2002? Diteruskan oleh semua kerajaan, semua pemimpin termasuk mantan-mantan menteri yang bising sekarang. Saya ambil keputusan batalkan kerjasama dengan semua syarikat Israel yang beroperasi dari Israel. Bagaimana dengan syarikat yang ada operasi di Amerika Syarikat, Jerman, China yang ada kaitan dengan Israel? Tak ada upaya kita dalam keadaan sekarang membatalkan kerana akan jejaskan ekonomi negara. Kita runding dulu dengan Global Infrastructure Partner, GIP. Akhir tahun lalu, BlackRock ambil alih. Semalam Tun Dr. Mahathir Mohamad mempersoalkan hasrat MAHB menjual 30% saham mereka kepada BlackRock yang didakwa mempunyai kaitan dengan Israel. Sebelum ini, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul mempertahankan keputusan kerajaan membenarkan BlackRock memiliki pegangan dalam Malaysia Airports MAHB. Dan di dalam artikel yang sama, di dalam Harapan Daily juga menyatakan, dulu PM7 jumpa BlackRock minta masuk melabur. Sekarang dia pula tanya. Ini pasti satu kejutan untuk Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ataupun mungkin ini satu amaran daripada kerajaan Madani. Tun Dr. Mahathir yang lantang bercakap tentang penyertaan syarikat BlackRock dalam penstrukturan semula kepentingan Malaysia Airport Holding Berhad mengundang kecaman warganet. Bekas Perdana Menteri ketujuh itu dikritik dan dihujani sindiran termasuk mudah lupa. Mudah lupa. Adakah ini sedikit sebanyak akan menimbulkan persoalan? Adakah Mahathir sudah hilang ingatan? Itu menjadi persoalannya, saudara-saudara. Mahathir sendiri memberikan taklimat kepada pengurus dana termasuk BlackRock yang melabur di Malaysia. Kemarin, Mahathir yang dianggap top one kesayangan Walaun itu membidas keputusan MAHB yang berhasrat menjual 30% saham mereka kepada firma yang didakwa mempunyai kaitan dengan Israel. Apa komen anda, saudara-saudara? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Saudara-saudara, ini satu keputusan yang pasti menggemparkan daripada SPR. Saudara-saudara, seperti yang kita tahu, pilihan raya kecil Dun Sungai Bakap telah dibuka tirai mulai 22 Jun. Dan pusat penamaan calon juga sudah dibuka. Saudara-saudara, seperti yang kita tahu, disahkan hanya calon daripada kerajaan dan calon daripada Perikatan Nasional yang akan bertanding bagi PR Kedun Sungai Bakap.
Nah, saudara-saudara, ini satu keputusan SPR yang pasti menggemparkan kepimpinan politik. Menerusi satu artikel daripada Malaysia Kini, SPR, semua kaedah bahan kempen diizin kecuali sentuh 3A. Jadi kepada semua jendera-jendera parti daripada kerajaan, daripada pembangkang yang menghantar calon pada PRK Dun Sungai Bakap, terutamanya kepada penyokong-penyokong, penggerak-penggerak parti, jentera parti, bolehlah berkempen secara selamat dan elakkanlah menyentuh isu 3R. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR membenarkan apa saja kaedah dan bahan kempen dilakukan pada pilihan raya kecil PRK Dun Sungai Bakap kali ini selagi ia tidak melanggar peraturan ditetapkan. Timbalan Pengerusi SPR Azmin Syahrom berkata, kempen calon dan pihak yang terlibat mestilah tidak menyentuh isu 3R, raja, kaum dan agama. Semua kaedah dan bahan kempen adalah dibenarkan selagi mana ia tidak mengembangkan perasaan jahat, tidak puas hati atau permusuhan atau berunsur perkauman dan menyentuh sensitiviti keagamaan, termasuk menyentuh isu 3R serta tidak melanggar peruntukan Akta 5 dan undang-undang lain yang berkaitan. Katanya dalam kenyataan, ia dikeluarkan sejurus selepas SPR secara rasmi menerima dua pencalonan untuk bertanding di Sungai Bakap pada 6 Julai depan. Proses penamaan calon itu berlangsung di Dewan Serbaguna Jawi, Nibong Tebal. Untuk rekod, Sungai Bakap adalah satu daripada tiga kerusi dun yang terletak di bawah kawasan parlimen berkenaan. Dua lagi dun ialah Sungai Aceh dan Jawi. Kata Azmi, sesuatu lambang simbol bendera parti politik calon yang bertanding, sama ada berdaftar secara rasmi atau tidak, namun memberikan sokongan atau bersekutu dengan calon terbabit dibenarkan untuk dipamerkan. Katanya ia boleh dipamerkan secara bersama atau berasingan. Di dalam perkembangan yang lain daripada Malaysia Gazette, saya melihat PRK Sungai Bakap pusat penamaan dibanjiri penyokong parti. Saya melihat di sini banyak penyokong daripada Pakatan Harapan. Dan mungkin tidak dapat dinafikan, ramai juga penyokong daripada Perikatan Nasional. Adakah ini satu bukti kemenangan awal untuk Pakatan Harapan? Dengan saya lihat begini ramai penyokong daripada PH ataupun Kerajaan Perpaduan. Nah, saudara-saudara, kalau nak cakap kemenangan awal, di dalam community channel ini juga saya ada membuat undian. Siapakah calon yang bakal menang dan majoriti memilih calon Kerajaan Perpaduan. Jadi, saudara-saudara, apa komen anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.